Ila klan pawar ha gam lo ha. Wasilong la rechna. Iko tim jam lo ha. Chane mta pray ni yo gam ni no lai. Melam la gam ko tu dat. Mem ku ti a de wei me ro wi. Wei su ki kot ha. Mta sam pun me es kot ha no. Na tan tan. Kot ha bai dat. Lam la dat bar bar la hoi to. Chane. Lo kot ha le lam. Bia da na po sa India de yo ko ti a u bia. Do ni. Ha san ka dat. Ho ku tan. Duk cum gal lah hoi nang. Yon minui. Banal tu rubah ni doktor dan. Memang kutia ham dah pay sara dan. Angwan gilien ga. Mana kujud dia sih. Tak langka ma tu rubah pi. Cene. Isap tu isap isno he. Hala duc pi ay le. Yor kwa bih bih adi. Mim. Mim ni le. Mim senyap ni. Senyap kera ya jay ni. Entah mana dia. Adi kaman amite. Ile ile. Adi ile mimi. Ile ile memang. Semen. Ile ile. Ale. Kai. Kai no. Ale. Adi. Le. Tebang. Le. Cho cho ni wei cha. Tam sam pun. Amilan. Tam bai. Kwa cho mi. Oh, Amilan, Amilan. Tam ka ta ta krang la dan. Dan au dan. Adi, adi, aduh, adi, eh kata debian, adi ngarah muncul, okay, adi, dan yang sekian, debian, debian, adi. Sampun. Hei, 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 debian kepalanya, boleh mana debian kepalanya katu? Kiyong pala de pia kong. Adi. Hei hei de pia kepalanya. Lam sumi kam ngai dia. Udet kata aku udet nong. Mele eh tu dia ucam ngai bai pun. Mele ucam oba pun. Mau di dia. Ngap satu tip lim ga. Kai ga kai dia. Yo sir, dada kami hamsik sir mana? Adi, mau di tangtang bi? Kai kai kai, dada oleh hamsik sir yo pi? Surah ke bay pelanya? Ong suwe dan nong, ngagi ong dia lah depia. Kiong ngai lah depia. Ile, dah nak timbuhan buah. Pak Bauli, pipin yuri ya. Mami Isna, hai. Mami adik kamu di kemana? Mami dah sampun. Idur mina ada kamu mini yung gamte, mami perang aja. Abu Isna, kebutuhan ada. Kau orang kan deh. Kau ga? Kau itu ada. Dah kira jalan ni. Membur ke imai, tanda rebut hari ni ada, wala ngam dah. Pendek biar mah, dia. Membur ni ada, ngami dia dia. Usman ni ada. Luan tak naik wan ni. Pendek ni suis eh. Luan dah, membur lah, tak kejap lah. Hari ni nanti ni, itu tu tak hayak ke? Po, tak naik po dan. Cini petan wala ngam dan. Su pendek ada pendek. Jadi, ngasih ngawatel lah dan. Mbuwir amit saya kerbe. Adi, dah skop. Skop lah, skop. Skop, lem ne. Hei. Hoi, lem ne. Ile, me yuti nye. Hom re ni. Ale ni. Adi, hampi harmi. Nga dan nolti, tim halam. Betul, lo tim, misalnya.
Ilek dah hanting dah. Ha? Chong chong.